Okay. So now, how to determine whether the given is a function or not? Macam mana nak determine dia tu function or not? Nak determine guna apa? Apa cara nak determine? Nak tahu the function is, that is called function or not. Tengok ni kan. Nak determine whether the graph represent a function or not. Function not. Using vertical line test. Vertical line test. So, ambil your ruler ke apa, check vertical line test. Okay, if it cuts at more than 1 point, means that this is not called function. This is not a function. Okay, dia potong more than 1 point. For B, tengok, oh dia potong 1. Vertical line test. This is called function. Cut at only 1 point. Okay, you can interrupt me kalau tak faham. Okay, yang ini for C, check a vertical line test. Vertical line test. So this is function or not? Siapa menjawab? Function ke tidak? Tidak. Bukan. Ya? Tak function. Ya? Tak function. Tak? Pasti ke tak faham ke apa? Tak function. Tak function, yes, tak function. Not a function. Okay. Yang ini, yang the last one, Function. yes, function. Simple. Vertical line test. Yang horizontal line test tu nak check whether function 1 to 1 or not. Jangan confuse Okay. Nak tengok function vertical line test. Nak tengok 1 to 1 function, baru check horizontal line test. Okay, itu lain cerita. Okay, settle. Okay, so number 2, saya cuba discuss all Jadi you tengok cepat Sketch. Okay, and state domain and range. Sketch dulu and state domain and range. Saya pergi a bit laju Okay, tengok. Kalau tak faham terus interrupt. Tak ada masalah. Okay. Sini. Okay. Number 2. A. F ini dah mapping 4. Mapping 1 minus 2x. Change to function. Macam ni. Okay. So in this case kalau ini adalah straight line polynomial, normally domain dia tu real numbers. Kalau you buat sketch graph. Okay, can you imagine the graph? Kita sketch graph kan. Kalau dia nampak graph lah. This is graph. Tapi graph jenis graph ni you tahu juga because of adalah actually basic of the graph. Jangan tak ada langsung Okay. Jadi kita nak sketch graph y equals 1 minus 2x. Sketch means that bukannya plot the graph. Okay. Tapi just for you buat x is equal to 0. When x is equal to 0, y equals 1. Okay. So kat sini. Okay, potong intercept x, y exists at 1. Okay. Lepas tu when y is equal to 0, masukkan y 0. Masukkan 0, so x is equal to 1 over 2. Okay, y0, x 1 over 2. 1 over 2. So you boleh join because kita tahu dia punya straight line. Ambil ni terus join. This is the graph. Okay, from the graph, okay, nak cari domain kan? Domain kita tengok value x. Value x. Tengok value x domain. Jadi you ambil ruler tengok. Okay, oh ini ada graph. Tengok value x kan. Oh ini graph. Daripada value potong ni ada graph. Adakah sampai from negative infinity sampai infinity. So domain dia negative infinity sampai infinity. Atau boleh buat simbol R, real numbers. Domain. Tengok value x. Ada graph tak?
Faham kan? Okay. Kalau lah let's say ni for range, check value Y graph tu. Nak check value Y, ambil ruler ke apa, nak ada kat graph. Oh ada, sini ada, daripada from bottom to up semua ada graph. Yang hijau ni, potong hijau semua, from bottom to up, from negative infinity up to infinity. So we can say that dia punya value Y ni valid from negative infinity to infinity, atau boleh buat bentuk real numbers. Itu domain and range. Okay, so sketch kan, sketch lepas tu state domain range. This is the graph lah. Okay, the basic graph. Dapat rough idea Lagipun you tahu kalau ini pattern dia Y equals MX plus C, right? M tu negatif kan, negatif. The graph dia kok situ tahu kan. And 1 ini C kan, refer tu dia potong dekat Y axis. Ingat tak kan dulu kan, sikit recall kan, kau balik. Okay, so this is the graph. Settle Okay, saya proceed B. Tak faham interrupt terus, tak ada masalah pun B. Okay, B is X. This is graph apa ni, siapa tahu? Siapa dapat rough idea graph apa ni? Graph kuadratik bentuk smiling offset graph. Smiling graph. Jadi dalam you punya imaginasi, okay, kalau dia 0 kan, ni kena sketch graph Y equals X to X squared. When X 0, Y 0. So macam ni lah graph dia, senyum, smiling graph. Dia potong kat sini lah. Saya potong kat sini tak cantik lah pula. Kita cantikkan sikit. Dia potong. Cantik sikit lah sini kan. Okay. So now this is the graph. Okay. Kalau tak sure, check. Okay. When X equals negative 2 or positive 2, kat mana Y? Kat sini lebih kurang 4 kan. 8 semua 8 macam tu lah. Okay, the graph, ingat ni kalau kuadratik smiling graph. From the graph, you kena buat sketch graph buat Y X axis 0, kena buat kena labelkan ni. Kena sketch kurangnya X Y 0. Okay, so domain kita kena check X value. Okay, jadi sekarang ni ambil ruler, tengok dia potong tak, ada graph tak? Memang nampak tak ada, tapi sebenarnya dia ada potong. Kita tengok dia potong tak? Graph, ada graph Ambil ruler, potong, ada graph. So from negative infinity sampai infinity lah kita assume So dia punya ni domain also real numbers. Mana semua boleh masuk nilai X kat sini, semua ada. Tak ada invalid atau undefined. Masuk negatif pun okey. Negative 3 is 9 times 2 positif. Masuk 0 squared 0 ni okey. Masuk 3 9 positif okey. Semua okey lah. Tak ada yang invalid atau undefined. So domain is X value. You ambil ruler ke apa, tegakkan ni vertical lah kan. Tengok okey ada graph. Okey. For a range, range siapa tahu? Siapa boleh teka apa dia range? Tengok Y kan, value Y. From apa to apa? From to infinity. Ya? From 0 to infinity. Good. Okay. From 0 to infinity. You tengok kalau buat vertical ni, buat horizontal ni, tak ada graph. No graph. Sampai kat sini baru ada graph. Sini means that Y 0. Tengok ada graph, ada semua ada graph lain. So from 0 to infinity, tengok Y value. Okay, range tengok Y value 0 to infinity, settle. So for quadratic kita tengoklah paling minimum apa dia, 0 to infinity. Kalau smiling graph.
Okay, domain untuk real ni quadratic always real numbers. Settle segi C pula Okay, settle. Okay, try C. Okay, C F X. Okay, then di mapping change to function. Okay, kalau you tengok bentuk set, graf dia pun bentuk macam ni lah, bentuk set. Senang je set. Okay, set. Okay, jadi dia so sketch graph. Kita graph macam ni, sketch graph. Ini mesti ada basic graph X, Y, origin. Okay, the graph is same like set. Macam tu, dah habis. Senang. Set memang senang, bentuk set juga. Macam ni. Okay, dia ada curve sikit lah, dia tak tajam sini. So from the graph, okay, tahu domain. Okay, boleh cari guna algebraic ataupun from the graph. Kalau from the graph dia nampak jelas clear ni. Okay, no graph below on the right left hand side ni tak ada graph. Sampai kat C baru ada graph. Okay, domain refer kepada X value. Tengok X value. Okay, tengok ini ada sampai infinity. From 0 up to infinity. Itu from the graph. Okay, kalau nak guna algebraic domain untuk yang set ni bawah ini. Okay, bawah tu ni always more or greater or 0. Bawah ni So sekarang bawah ni X. X more or greater 0. Okay, 0 ke sana. So sama dengan ni. Itu algebraic. Ini graph. Okay, anything below set ni more or equal 0. If this one X, means that consider domain X value. If this one Y, that one consider range. Okay, settle. For domain, for range from the graph. Range tengok Y value. From the graph. Okay, tengok Y value tak ada graph. No graph below here. Here starting here 0 up to infinity. So range dia 0 to infinity. Tengok Y value. Okay, kalau algebraic jadikan Y as a subject. Jadi tukar X as a subject. Y squared X and then jadikan dia. So but for a set, first thing you kena tahu, you kena alert. Ini kalau you masuk value ni negative X not valid. Kalau paling kokak pun 0, X 0, set 0, 0. Okay, jadi paling rendah pun mesti 0. Y. Ini first equation, kena alert. Okay, sometimes kalau bagi dia punya ni function, you kena alert dulu, kena observe. Oh, ni all positive. Why? Because of set kan. Dia punya ni graph dia macam ni all positive. So first equation is positive. Second equation, tengok value Y. This is quadratic. Substitute negative 3 square dapat positif. Substitute 0 dapat. Substitute 3 dapat. So we can say that Y is a real numbers. Ini equation 2. Jadi equation 1 intersect equation 2. Okay, you kena buat number line ini. Equation. Okay, 1, 0 onwards. Ini equation 1. Equation 2 semua sekali equation 2. So overlapping ni kat sini. This is range. Y
Okay. From 0 to infinity. So sama lah dengan ini. Okay. Atau sama dengan graf. 2D. Okay. F x 1 over x. Sorry, 2. 2 over x. So f x equals 2 over x. Okay. So bentuk ini bentuk apa? Salingan reciprocal kan? Salingan. Bentuk macam gitu-gitu sikit kan? Okay. So you nak sketch graph ini 2 over x. Cuba masukkan dulu. When x is equal to 0, check calculator bagi apa? When x 0, y dapat apa? Undefined. Undefined, tak tahu. So actually that is infinity. Okay. When y is equal to 0, sama juga kan? X tak tahu. Habis, tak tahu bentuk macam mana kan? So tak tahu x. Undefined juga actually. So kita pun tak apa, kita sketch graph. Sketch graph. Buat je x, y, 0 ni basic of the graph. Jadi sebenarnya untuk pattern ini, okay, untuk pattern yang over ni cannot equal to 0. So x not equal to 0. That is domain. Okay, tapi kita nak sketch graph dulu kan. So patternnya not equal to 0. Okay. Jadi kalau you sketch ni kena kosong ni, tak boleh. Tak boleh ambil. Jadi kalau kita substitute x equals katakan 1. When x equals 1, y equals 2. Okay. Atau inilah senang. Sorry kan tak tunjuk ni secara ni. Domain dia all domain domain all except 0. My domain dia semua kecuali 0. Domain. So punya graph, kita sketch graph pula. Okay. Graph dia pattern macam ni. Saya sketch lah. Macam ni. Okay. Kita macam tu. Okay. Macam ni. Macam ni graph Okay. So from the graph ni domain. Okay, domain. And then how about range? Cuba tengok from graph apa dia range. Range dia. Range dia semua ada kecuali kat mana yang tak ada tu agak-agak. Tak ada graph. Ni kan? Dekat tak ada graph kan? Lepas tu ada lagi. Nak cakap apa? Range. Nak cakap apa? Range. Semua ada. Kecuali apa? Nombor apa yang tak ada? Okay, 0. Betul. Okay, kecuali 0. Okay, boleh jawab dalam ni. Atau real numbers except 0. Macam ni juga lah. Real numbers except 0. This is the punya range. Jadi sekarang ni kena, okay, kita tengok graph and range. Okay, jadi kalau tak sure, saya ajar secara algebraic lah. Kata-kata susah nak sketch graph. Yang ini saya kena ajar secara algebraic lah kan. Katakan y equals 2 over x. Nak double check. Okay, domain, you tahu domain yang bawah ni x kan. X not equal to 0 for domain. Okay, for range, jadikan x as a subject for range. Okay, so kita tengok bawah ni juga. Bawah ni y not equal to 0
Kalau value y ini range kan? Range. Okay, domain. So betul lah. Okay. Jadi real numbers accept 0. Yang ini real numbers accept 0. Ini adalah guna algebraic. Kalau tak sure untuk this graph lah. Kan? This type of graph dia macam ingat-ingat kan? Okay, ada soalan? Tak ada? Continue lagi eh? Boleh proceed? Okay. 2E. F X maps to, okay, ini modulus kan, modulus. So F X equals modulus minus 3. Atau you kena sketch graph yang ini. Dan dalam you punya mind mesti ada rough idea lah sikit. Kalau graph ini mesti V shape, V shape mesti ada sikit. Dalam tu ada gambaran bentuk V shape macam ni. Okay, bentuk V. Kena tahu juga, tahu sikit. Then kalau nak sketch graph, okay, kita sketch graph. So kita sketch dulu. X axis, origin, Y. Kalau tak sure juga masuk value. When X 0, Y negative 3. 0, negative 3. Okay. When Y 0, you akan dapat, okay, sama 3 kan? Ni, 0 modulus X equals 3. So X equals plus minus 3. So when 0 kat sini, positive 3, negative 3. So you tahu bentuk U shape. Ambil ruler, join. Ambil ruler, join. Ketik. Okay, ambil ruler, join. Okay, kerja. Bentuk V shape lah, senang kerja. So from here you tahu domain tengok X value. Jadi tengok X value ada, semua ada walaupun tajam semua ada. So we can say that domain is a real numbers atau range. Okay, siapa nak try untuk range? Apa dia range ni? Range untuk ni, tengok Y value. Apa range untuk this function? Cuba nak test. Tengok bawah tak ada no graph kan? Nampak? Negatif 3 infinity. Good. Negative 3 to infinity. Sampai sini ada sampai. Itu from the graph. Okay. Siapa yang boleh kita try F. F. Try F pula. Siapa rasa tak boleh lagi lah, tak dapat lagi. Okay, try F. F dia punya same function tapi positif, sama je. Okay. 3 maknanya yang ini, yang V shape ni shift up. Graf ni kan, kita tahu graf dia Y equals ni modus X bentuk macam ni. Macam ni. Basic dia. Lepas tu all the graph ni kena up. Shift up 3. Itu caranya method. Tapi kalau tak mau tak apa. Tak mau buat cara tak apa. Kita buat juga ini. X, Y axis. Label je. Then substitute. Okay, saya nak sketch graph Y equals 3 plus ni. So when X is equal to 0, Y 3. Tanda. When Y is equal to 0, ini 0. Okay. So you akan dapat ini sama dengan negative 3. Macam mana ni? So buatlah X equals plus minus negative 3. Sama juga dapat 3 dengan kalau yang Y0 kan. Y0. Cuba tengok ni. Cuba tengok betul ke tak ni. Okay. Nampak kat sini lah. Macam kecil sangat. Sekejap balik Sekejap nampak.
y equals 0. Cuba tengok. 0. Jadi modulus x equals negative 3 kan? Macam mana ni? So x sama dengan plus minus negative 3 kan? Okay. Jadi nak buat apa ni? Dapat ni. X equals negative 3. Betul ke ni? 3 kan? Kita tengok y0 x negative 3. Okay, adakah betul ni? Kat sini. Ni kat sini betul ke? Ada ke? Ada ke statement ni? Saya tanya, ada ke statement ni? Siapa jawab? Ada ke statement ni? Ada ke modulus sentiasa all Positif. positif kan? Mana ada takut logik lah. Awak tahu dia shift up. Takkanlah when x y0 duduk kat sini. The graph all kat sana. Lagipun ini sentiasa positif. Ingat? Jangan termakan pula buat macam ni. Pelik kan? Dia nampak macam tak logik. Takkan ada graph terbaik kot. The graph mesti V-shape. Mesti V-shape. So all the graph shift up. Jadi sekarang ni tak jalan lah kalau buat cara tu kan. Because dia tak potong pun dekat x-axis. Dia up semua, atas langit semua. Dia graph up semua. Jadi dia tak potong pun x-axis dia tak ada. Why? Because ni tak ada sebenarnya. Jangan tertipu, jangan terlalu follow sangat rule lah. Kita kena fikir juga kan. So the graph is V-shape. You must know that the pattern, the basic pattern of the V ni, absolute value, bentuk macam ni. So bentuk macam ni, or the graph shift up 3. Kalau yang tadi tu, or the graph ini shift down. Ini basic dia. The graph shift down 3, ke bawah semua. Yang ini up semua. Jadi from the graph, you boleh tahu domain untuk ini memanglah confirm real number domain. Okay, siapa boleh bagi range? Range. Siapa boleh tentukan range? Bagi range. Tengok y axis tak ada sampai. Siapa boleh bagi sebut? Cepat. Bisa infinity. Apa? Tengok. Bisa Betul. Tak ada graf, tak ada sampai sini baru ada graf. Seperti tu kan. Sampai habis. You all yang lain okey tak? Okey tak? Kalau okey anggap. Okey settle kan. Settle for number 2. Make sure jangan tertipu ni. Almost tertipu dan make sure. Tapi kena tahu basic of the graph juga. Kalau you tahu basic of the graph, you boleh shift up down. Tak akan tertipu lah, tak payah fikir benda-benda ni. Okay, number 3. Boleh Position number 3. Nak laju ni. Okay, number 3. A. Number 3, find domain and range. And sketch the graph. So, find domain, range, sketch graph. Tapi kita cuba follow lah arahan dia. Find domain and range, baru sketch graph. Okay, cuba tengok sikit, concentrate ni. Okay, kalau soalan dia bagi macam ni, cuba tengok sikit. This is domain. This is domain. Domain. Kalau dia bagi ni, this is called domain. Kalau tak sure, buat lagi line 1. Okay, ke sana. So domain is from negative infinity to 1. Stop. Okay, this is domain. Settle. Domain is from negative infinity to 1. Settle. Faham So now find the range. Bagusnya sketch graph. Tapi soalan ni baru kita find domain, range and sketch graph. Tak apa, kita try follow. Kalau boleh follow. Tak boleh kita tengok sketch graph juga. So now ini kalau untuk range, tukar y equals 1 minus x. Cuba tengok saya buat cara algebraic. Saya tak nak buat graf dulu. Cuba tengok. Concentrate.
Kalau range, kita write X as a subject. Kita tengok, kalau domain, kita tengok X kan, kat sini kan. Kalau range, kita tengok Y. Write X as subject, 1 minus Y. Okay. Jadi kalau tengok Y ni real numbers, tapi you tengok syarat dia ni. X less or equal 1 syaratnya. Dia dah bagi domain. Okay. Ini X. Letak kat sini. 1 minus Y. That is X. Less than 1. Ini X kan? Ini X ni. So now bawa ke sana. Bawa ke sini 1 minus 1. Y. Atau Y more or equal 0. Okay. Jadi kalau kat sini boleh nampak bahawa range dia ke sana. From 0 to infinity. This is range. Okay. Sekarang kita nak sketch graph. Okay, nak sketch graph. Cuba tengok cara saya sketch graph. Okay. Tak pensel semua tengok. Ini 0. Ini number line. Number line. Saya ambil dia 0. Saya tarik ke sana. Ini Y axis. Lepas tu, ini X axis. Saya dotted line. Pagar. Ini 0 origin. So, kalau you tengok betul-betul ini, belah sini no graph. Tak ada graph. Jangan lukis graph. Tak ada. No domain, no graph. Graph ada kat sini je. You kena sketch kawasan ni ke sana. Y equals 1 minus X. Jadi sekarang ni kita substitute. When X is equal to 1, X equals 1, masukkan dalam ni. 1 minus 1, 0. Masukkan termasuk kan. When X is equal to 0, masuk dalam ni. 1 minus 0, 1. You tahu this is straight line. Kalau straight line graph dia, join je lah. This is graph. Macam tu. Dah sebelah aja. Sengit sebelah. Jadi, from the graph, okay, kalau dengan mata kasar, from the graph, you boleh nampak domain. Dah bagi dah, memang confirm. From negative infinity to 1, confirm bagi. Range. Kalau from the graph, nampak apa? Starting 0 kan? Tak ada, bawah tak ada. Starting 0 to onwards. So, 0 to infinity. So, betul lah. Dan kita double check. Okay, jadi sometimes senang nak sketch graph and state domain and range. Sometimes easy you use algebraic. Depends on you lah. Kalau simple punya straight line, quadratic, set ke apa, sketch lah graph senang. V shape ke yang absolute value, sketch lah. Okay, kalau reciprocal tu kita buat algebraic lah. Okay, saya go to lagi, boleh? Atau nak skip dah? Ini penting kan? Okay. We go to B. Free B. Okay. Ini graf apa ni? Siapa boleh sebut? Siapa boleh sebut? Graf apa ni? Apa? Pattern graf? Kuadratik. Good. Bentuk apa? Smiley ke set graph? Smile. So bentuk pernah macam ni smile lah. Smile graph tahu. Dah ada, so at least you have something idea. This is smile graph quadratic. Jangan tak ada langsung. Tapi dia bagi domain. Ini domain, ingat tau. Domain. Domain. Dia bagi domain. Dia dah restrict dah. Maknanya bukan real numbers. So kalau you say you transfer to number line 0. Jadi ikut mana? Less ke right ni. Jadi ni less included ke sana. Okay, so domain dia from negative infinity to 0. This is domain. Atau ni dah bagi dah sama. Just change to bentuk interval ke apa kan. Settle. Okay. Jadi bagus sketch graph
for quadratic. Tapi tak apa, kita nak cari domain range, kita try. Nak try cara algebraic Okay. Untuk range y equals x squared minus 5. Okay. So, nak jadikan x as a subject. Ni. Okay. Dia ada restriction Ni. 0 ni less Nak yang negatif tau. Okay, kita go juga. X plus minus y plus 5. Okay. Jadi, sekarang graf dia nak kali kod betul-betul ini. Okay, betul ini. X less or equal 0. This is X. Kali kod betul-betul lah kalau you ambil. Okay. So, agak-agaknya kita ambil yang positif ke negatif? Yang less than 0. Function mana? Negatif ke positif? Cuba try, kita try dulu kita try, tak apa, kita boleh kan sketch draft jangan risau, kita boleh sketch draft. Okay, try and error. Okay, ini. Okay, bawa ke sana, hilangkan ini jadi positif juga akhirnya kan. So, skip. Ini y greater or equal negative 5. Suppose saya buat number line negative 5 onwards. So dia punya ni is negative 5 to infinity range. Okay, kita double check ini. Sometimes kalau algebraically you are confused, kita double check guna graph. Okay, ini 0 graph ni number line ni yang domain 0. Saya tarik ini x, y, 0 origin. So graph you kat sini je, kawasan ni je. Y equals x squared minus 5. You tahu this is quadratic, bentuk curve. Okay, make sure you tahu bentuk curve jangan tak ada kosong langsung. So 0 cuba substitute 0 dalam ni. 0 squared 0 minus 5. So minus negative 5 kat sini. So what happen when y is equal to 0? Y 0 masukkan jadi x squared equals 5. X equals plus minus 5. Maknanya kat sini negative 5 dan kat sini tapi tak ada domain, so tak payahlah ambil yang negatif je. Okay, so join lah. You tahu curve jangan buat straight direct tu, because you tahu this is quadratic, bentuk dia like same like curve sikit lah. Naik curve, naik ke atas, macam tu curve. Taklah cantik sangat. Semula lah bentuk. Okay, bentuk dia macam mana, tak apa, try lagi second time. Okay, begini. Tak apa, kita tukar sini. Sini. This is negative 5. Kita nampak kan? Switching. You all cantik. You ada, you cantik kan? You all sketch je. This is the graph. Jadi kalau kuadratik ni half je ambil kawasan ni. Tu je. Okay. Kita double check. Tengok. Domain confirm. Domain pastilah dah given domain. From negative infinity to 0. Check range. Okay. From the graph, range ni dari starting negative 5 up to infinity. So betul. Macam tu. Kita double check. Settle. Okay, on. Okay. Ada soalan? Boleh for C pula Okay. C Fx
1 over x. You tahu bentuk graf dia macam mana. So dia kata find domain range sketch graph. Find domain range sketch graph. Jadi yang untuk ini, this is domain Dia bagi sebelah tu consider domain. So tak payahlah cari domain lagi. This is consider domain. Kalau tak sure, transfer to number line. Okay. Onwards. Domain is from 2 to infinity. This is domain. Ini saja tukar domain. So now find range. Let's say you nak find range without sketching the graph. Katakan you cari range. Okay. Range. Okay. Jadi jadikan y 1 over x. Take x as a subject. Ni. Then you tengok. Oh, dia dah bagi reasoning. X more or equal to. Dah bagi syaratnya. Domain. Okay. Jadi sekarang ini you tahu this is x. X equals 1 over y. Okay. Then more or greater 2. So now 1 over 2 y. Atau nampak sengit ni you boleh exchange y less than 1 over 2. Okay. Jadi for this case you kena alert. Okay. Ini you tengok dia dah bagi restriction domain banyak ni saja. Cuba substitute 2 1 over 2 positif 1 over 2. Okay. Substitute 3 1 over 3 positif juga. X 10 1 over 10 positif. So first sekali you kena tahu bahawa y mesti confirm positif ataupun paling apa. Tak kisahlah paling besar apa nilai. Tak tahu, kita buat positif dulu. Dan kita check. Okay, kena alert. Same like cert ke apa, you kena alert. Okay, this is the one. This is the second one. Kemudian you guna number line. Okay, 0 1 over 2. Yang ini tadi less ke sana. This is equation 2. Equation 1 greater than 0. So overlapping kat sini. Okay, you punya range 0 not included. 2 1 over 2 include. Ini you punya range. Okay, ini range. And then this was check using the graph. Okay, kita guna graph. Okay, cuba letak pensel semua, tengok macam mana saya sketch the graph. Okay, ini domain. Number line 0 kat sini. Saya tarik. Okay, ini name as y axis. Okay, yang ini x axis. Origin. Basic graph kena ada semua ni. So now saya buat dotted line. This is 2. So make sure your graph within this one je. Sampai habis. No graph on the left hand side. Why? Because of no domain. Kat sini je graph. Okay, jangan lebih-lebih. Okay, so now katakan 2 included, right? Masukkan 2, 1 over 2. Cuba 1 over 2 sama dengan apa? 0 point apa? 0.5, right? 0.5 kat sini. Kat sini lah. Sebab dia first kat sini. Graph, mana ada graph kat sini kan? Cuba saya ambil 5. Cari 1 over 5 sama apa? 1 over 5 equals 0.2, right? Dia makin bawah. Makin atas. Cuba saya ambil 10. 1 over 10. 1 over 10 equals 0.1. Makin bawah. Agak-agak, can you imagine the graph? Cuba imagine. The graph dia macam mana? Sliding down, right? Curve, curve. Dia tak keras. Dia curve, sliding down. Dia sliding down. Cuba 1 over 1000. Berapa? 1 over 1000. Dapat
dapat 0 ke tak? 1/1000. Tak dapat 0 kan? Okay, 1/1000 tak dapat 0. So the graph dia almost touch, tapi never touch the line. Dia almost tapi never touch the line. Dia nama dia asymptote. Okay, dia hampir approaching ni x-axis tapi never touch the x-axis. This is the graph. Okay, so from the graph you can see that domain is from 0 to infinity. Confirm. Sama. Then range, cuba tengok range from the graph. Daripada sini ke sini kan? Daripada sini ke sini. Ini include 1/2 included. Sini tu apa? 0 kan? Is it 0 included or not included? Not included lah sebab dia adalah asymptote. Okay, so matching kalau kata nampak ni lain, dah bercek lah graph. Betul lah. Okay, so dah bercek. Kalau you terbuat ini, sahaja you lupa buat y more than 0, you boleh double check. Dah bercek macam mana betul tak. Okay, takkan yang you punya yang purple ni kan, from negative infinity to half kan, tapi because of no graph below, y axis ni no graph, sini no graph, graph kat sini je. Okay, see that one. Betul lah. So okay, I want to discuss number 4. Number 4. Okay, you tengok dulu ni. Graph. Dah, kalau number 4, number 5 nak discuss all. Lepas dia cover for all lah. Untuk ni. Okay, boleh proceed Number E. Okay. F(x) equals modulus x plus 2 x. Yang ini maknanya real numbers. Okay, domain dia real numbers from negative infinity to infinity semua. Okay, domain real numbers atau from negative infinity to infinity. Settle. So you tahu bentuk kita teruslah. Kita tahu bentuk ini, bentuk untuk apa, V shape. Nak tunjukkan kadang kadang dia terlalu ni kan, kita boleh nampak this is V shape dah senang, boleh direct terus. Tapi try juga pokok lah ini. Okay, and x plus minus ni carilah sendiri atau buatlah squaring square both side, macam complicated lah pula kan. Jadi x negative y plus 2 or x equals y minus 2. Kalau kita tengok sini nampak clear y real numbers. Okay, y ni y real numbers. Tapi kan saya kata check dulu. Okay, kalau untuk ini kalau kita observe, okay, ini always positive. Kalau negative 1 jadi 1 plus 2 3. When x equals 0, 0 plus 2, maknanya paling kokak pun y mesti positif, ataupun paling rendah pun y mesti sama dengan 2, paling rendah. Okay, ataupun y positif. Okay, ini 1 equation 1. Okay, jadi ini equation 2. Equation 1 intersect equation 2. Buat macam ni. Okay, penat kan kalau buat macam ni kan, guna apa, algebra kan. Okay, yang ini all jawapan ni. So y awak ni untuk range
from 2 to infinity. Ni kalau algebraic. Kalau kita nak sketch graph, kita anggap ni kosong lah, senang. Kita nak sketch graph. Okay, dy ni. Then you check, when x0, y2. When x1, y3. x31, y3 juga. Okay, graf dia macam ni. Okay, V-shape. Dia shift up tu. Okay, betul lah. Range dia, ini range. Okay. 2 to infinity. Domain is real numbers. Okay. For A. Okay. Determine the domain and range. Okay, the question didn't ask you to find to sketch graph. Determine domain, range. Domain. Okay, so we say that without sketching the graph, you want to determine the domain and range. Okay, make sure kalau let's say for the cert, everything below cert ni, okay, more or equal 0. Okay, why? Because if you substitute 0, cert 0, 0. 2, cert 2 ada something. If you substitute cert negative 2, invalid. Maknanya value below this ni mesti minimum 0 onwards. 2x plus ni. So x ni refer to domain. Okay, x refer to domain. And then 2x more than negative 6, therefore x more than negative 3. X refer to domain. Ingat tu in onwards. So negative 3 to infinity. This is domain x. Settle domain. For range. Okay, saya buat sebelah ni. Range. Range refer to y value. Okay, refer to y value. Okay, change to this form, 2x plus 6. So first thing you kena tahu that ini y always greater than 0. First step. Why? Because of you substitute yang ini kan, kita negative 3, paling minimum ni negative 3, masuk dalam ni dapat 0. Substitute 0 kat sini dapat 6. Jadi minimum is ini, kena ada ni, kita tahu observation. First step. Second step, jadikan x as a subject. So squaring both side ini, 2x plus 6, 2x, y squared minus 6, x, y squared minus 6 over 2. Okay, for range, check value y. Y quadratic. Quadratic means that y can take any value, real numbers. Kita tengok because of the given function ni y quadratic. Okay, the y refer to range. Okay, this is second. Okay, this is one of the method. Okay, this is one of the method. We discuss the second method. So do number line 0. Tadi do your first 0 ke sana. This is included. Included. Okay, and then yang the second is all kan. Ni yang kedua. So dia punya y suppose from 0 to infinity. Macam ni lah. Okay. Ada certain yang buat macam ni. For range. Okay. This is for all. Valid for all. Yang the first method ni valid for all. Okay. The second method. Yang ini first kan.
This is the first. first. So sampai sini y squared x equals minus 6/2. Then sini x more or equal negative 3. Kan domain. So now okay, yang ini x transfer, substitute y squared minus 6/2 more or greater negative 3. Okay, then y squared minus 6 y squared more than 0. Okay, and actually yang ini sebenarnya yang ini actually y also real numbers. Yang kedua, yang pertama still yang sini. Okay, sini. So intersect lah. You can cari equation 1 intersect ke equation 2, saya dapat macam ni juga. Why? Because of you kena check. This is quadratic. Substitute kat sini. Katakan 0. Yes, 0. Negative 3 squared 9. Yes, more than 0. 3 squared 9 more than 0. So that's why lah y can take any value. Depends on the given function tu. Kalau y refer to range, x refer to domain. Settle tak apa, kita try B lagi sekali. Kalau blur, try B. You all boleh interrupt saya kalau masih lagi blur. Okay, kita try B B block. Okay, same ni konsep. Okay, kita try second time lah, takut masih lagi blur kan. So domain domain, ingat domain is x value. Everything below ini greater or equal 0. Ingat tu je. So below ni ini x plus 5/2. Macam biasa lah, x plus 5 more than 0, bawa ke 0, x greater than negative 5. Kalau buat ni ke sana, so negative 5 to this is domain. Negative 5 to infinity. Okay, kalau sketch graph kan, tapi kita try not sketch graph. For range refer to y value. Okay, so now kalau you nampak ini y equals square root of x plus 5/2, you tahu first step mesti you kena alert y more or equal 0. First step mesti. Why? The number is negative 5 kan? Okay, substitute 0. So okay, kalau ini 0 akan positif. Ini mesti. Next step, write x as a subject. Kita buat ni, teruslah. Okay, squaring, buat ke atas. Okay, x equals 2y squared minus 5. Okay, katakan, tengok ini function ni, oh this is quadratic, maknanya y can take any value. Ini equation 2, can take any value. Kalau nak buat cara saya tadi tu yang x more or equal negative 5, so sekarang ni 2y squared minus 5 more than equal negative 5 kan, 2y squared greater than 0, y squared greater than 0. You boleh buatlah plus minus kan, ini ataupun rendah. Can I do like this, kata macam tu kan. So actually this y can take any values. Okay, y can take any values, negatif ke positif ke, can valid, can take any value. Okay, so sekarang ni join lah
buat number line. Okay, yang ini. Okay, ini equation 1. Okay, yang ini equation 2. Kalau ni juga. Green color. Okay. Yang ini equation 2. Ke overlap. Range from 0 to infinity. Okay. Boleh ambil je. Tapi just nak show kan. Ni. Okay. So this is step 1. Range. Tengok stay okay tak? Dah settle eh? Kita go to lagi number 4C. 4C SX. Ini. Okay, pattern dia macam mana? Untuk ni V-shape agak-agak. Siapa boleh imagine? Agak-agak pattern dia macam mana? Siapa boleh imagine? Dia punya basic of the graph. Bentuk dia apa? Who can imagine? Kasih tahu sikit. Macam mana pattern dia? Cubalah satu. 0, 0. When x negative 1, dapat apa? Masukkan dia. X1. Kita tahu pattern dia macam ni. V-shape. At least ada rough idea pattern untuk absolute value V-shape. Okay, V-shape. Jadi domain for absolute value kan, X value kan, cuba masuk apa dia nilai, keluar akan jadi bersih positif mungkin kan. Masuk je negative 1000, 1000, 0. So we can conclude that domain is real numbers atau from negative infinity to infinity. Domain. Okay, ni kena ingat lah. Domain untuk ini always real numbers. Lagipun dia punya if you define this one, ingat tak define macam ni kan? Kalau define macam ni, positive x, x more than 0, negative x, x less than 0. Dia cover semua. Maknanya domain is yang inilah domain real numbers. Dia cover semua. Okay. Jadi for range, bagus kita sketch graph kan. For range, kita tengok juga. For range, okay, y equals ini for range. Jadi first thing, dia always positif. You tahu ini sentiasa positive thinking kan. Mesti kena tahu ni. Saya nak search juga, kena tahu ni. Jangan tak tahu pula. Okay, ini. Okay, and then sama ada you nak squaring ke atau terus y equals negative 5 minus 2x or y equals positive 5 minus 2x. Macam tu kan, kita define kan. So define ini 5 minus 2x. Take x as a subject. Ini 5 minus y. Okay, kita tahu kan first equation macam ni. So x equals y plus 5 over 2. X equals 5 minus y over 2. So for untuk ini kita tengok y ni consider linear y ini. So y can take any value. Boleh Ini yang kedua. Okay, masuklah negatif. Kalau negatif 5, 0 over 2, 0.
Negative 10, negative 5 over 2 valid. 10 mana valid lah. Kalau undefined baru kita buang. So lepas tu equation 1 intersect equation 2. Kita kena buat. Nanti kita tengok graf takut nak cover juga sometimes. Takut careless ke kan. Kita kena juga check semua. This is the graph. Okay, dia punya, this is the range, not the graph, range 0 to infinity. Okay, so this is the one. Cuba kita sketch graph. Sketch graph. Y equals 5 minus 2x. Sketch graph. You tahu pattern dia graph mesti V shape. Ingat dia punya basic pattern dia V shape. Apa tu sketch? Domain dia real numbers dah. Okay, x, y, 0 kena ada. Masuk je lah, kita cara lama. Jangan risau, cara lama lah. When x 0, y 5. 0, 5, 0. Okay. Betul kan ni kan? Tak perlu kita teruskan betul kan? X ni 0. Y 0. Tengok ada tak 0. Cuba tengok sikit. 0 minus x 2x 0. So ada tak 0 ni? Cuba check. Valid tak? Okay, double check. Macam tak betul ni. Tak betul. Okay, ada tak? Okay. Cuba check. Okay. Ini 0 dapat apa ni? Plus minus. Tak apalah, kita buat je lah. 0 lah kan? Apa taknya 0? 2x sama dengan. Okay, kita baca x 5 over 2. Hitam dulu. Apa salahnya? X kalau 0, 5 over 2. Kita hentam je. Jangan takut. Sini. Okay. So, now ini cuba 5. Kalau ini 5 apa? Cuba 5 negatif. Cuba 5 sini 5 minus 10 negatif 5. Maknanya dia cermin kan. Kita boleh imagine kan. Okay, betul lah. Ni betul. Okay. So graf macam mana? Cuba imagine. Ni puncak dia. So graf macam ni lah. Okay, mula nak salah betul sebenarnya. Okay. So kalau from the graph ni betul lah. Ni betul sebab kita dah tengok tadi kan ini adalah 1 equation 1, ni equation 2. Okay, ni double check. The graph is like this, graph dia. So dia kalau you tengok ini sebenarnya ini jadikan 0. 5 minus 2x is equal to 0. X sama dengan itu adalah dia punya puncak je. Puncak dia lah. Okay. So when x0 kat sini dia punya symmetry kan, symmetry. Kita try choose 5 dan dapat dia sama. Okay, so from the graph range dia memang 0 to infinity. Macam tu graph dia. Okay, kita bagi D nampak macam complicated sikit. Okay, lepas tu kita stop lah. Tomorrow lah continue for D. Ini nampak complicated. Nak sketch graph pun satu kerja. Okay, bagus pakai inilah algebra lah. Okay, so sekarang ini automatic. This is domain. Okay, we transfer all except 4. All except 4. From negative infinity to 4, stop 4 to infinity. Atau real numbers except 4. Okay, cara ini atau cara ini. Domain, automatic. Now nak cari range. Range, tak payahlah sketch graph. This quite complicated kan. Take y value.
negatif. Tak ada equation 1. Tak adalah y always more than 0, tak ada. Tak ada specialnya. Same like for A, B, C ada special. Yang ini tak ada special. Your aim is write X as a subject. So, okay, bring all X to one side. Factorize X. Want to make X as a subject. Okay. Therefore, X equals 1 plus 4y, y minus 2. Yang ni nampak complicated but simple je. Okay, you nampak sini, kita tengok y value. Okay, jadi sekarang ni question dia ni ratio. Kalau ratio, everything below ratio ni not equal to 0 kan. So, y not minus 2 not equal to 0. Y not equal to 2. Denominator, sorry, everything denominator not equal to 0. X not equal to 4. This is X refer to domain. Dia punya apa function fraction, tapi X refer to domain. Okay, yang ini function dia fraction juga but refer to y. Y is range. Okay, so sekarang ini ke sana, ke sini. Range is from negative infinity to infinity. Tu tak payah buat banyak itu je. Okay, for ratio simple je. Tak ada banyak restriction. Same like for A yang third V shape tu yang so value. Okay. Okay. This is sketch the graph. Find domain range. Ini okay, this is very good. Tengok. Okay, biar settle cukup lengkap juga ilmu. Ni. Okay, cuba check ini domain. This is piecewise function. This is domain. Okay. This one is graph. Graph refer to range. Okay. Graph. So, cuba saya tengok saya buat macam mana. Cuba tengok saya buat macam mana. Okay. From the piecewise function, saya set domain 0 onwards, function is x minus 5. Okay. Yang ini less than 0, function is x squared. Okay. Piecewise function. Fungsi cebisa. So, now tengok saya tarik ini. Okay, jadikan dia y-axis. Yang ini x-axis 0. Jadi, within this one, you kena sketch graph x minus 5. Linear. Within this part, you kena sketch graph y equals x squared. This is quadratic. Okay. Sekarang kita nak sketch graph. Okay, saya try ambil color merah. Okay, so part ni on the left, on the right hand side, 0 included kan? Masukkan 0 dalam ni, 0, negative 5. Negative 5. Kat sini, negative 5. You tahu straight line. Ambil lagi satu, when y is equal to 0 ke, x equals 5. So, graph awak macam ni lah. 5. You tahu, this is straight line. Tolong tahu, this is straight line. Ni fx equals x minus 5. Okay. Kalau piecewise kan, yang ni. Okay, yang ni. Okay. Lepas tu, sebelah on the left hand side, quadratic. Masukkan juga 0, even 0 nak include kat sini. Masukkan juga 0 dalam ni. 0 squared, 0. Lepas
tapi dia tak termasuk, kena empty circle. Then substitute, katakan 5 dalam ni. 5 squared 25. Can you imagine the graph? Graph kuadratik macam mana rupa dia? Ni. Ada? Senyum. Macam ni ke? Macam tu. Curve. This is f(x) x square. Maknanya ni ada piecewise function lah. Okay. Kalau yang bahagian ini untuk yang positif, bahagian ni untuk yang negatif on the left hand side. This is that one. Caranya. Okay. Jadi script depends on the domain. Dia nak apa? Find domain and range. Domain confirm lah. Apa dia? Domain. Domain mesti digunakan semua. Tengok semua. Dia ni include lah. Ni include So, domain real numbers. Memang domain real numbers. Atau R real numbers. Siapa nak sebut range? From the graph, range dia apa? Siapa berani? Cepat. Stop range. No graph up to ni graph sampai habis graph. So apa range dia? Siapa boleh nak ni sebut? 5 to infinity. Negative 5 to infinity. Is it negative 5 included? Yes. Yes, because of then circle. Yes, good. Macam tu Okay, simple. Tak lain. Yeah. Okay. Kalau kita buat dua belah kan. Kalau buat dua belah. Kalau kita buat habis lah, tak buat separuh. Bilang engkau perintah. Kalau you buat macam ni kan. Yang ni macam gini kan. Okay. Yang ini macam gini kan. Salah lah. Dia double. This is not the function. Kalau you buat vertical kan, mana functionnya? Double kan. Dia cuts at 2 points. Tak boleh. Dia kalau function dia satu je graph kan, dalam satu tu domain. Dia cuts at 1 point je. Okay. Dia satu je. Dia tak ada double macam ni. Salah Jadi depends on the domain lah. Dia dah bagi domain dah. Itu engkau perintah lah. Macam mana nak sketch graph kuadratik? Berarti dia x less than 0. Dia tanah dia yang ni. Yang biru ni je. Tak ada ni hak orang lain. Macam mana nak sketch graph? Mana boleh duduk kawasan orang lain? Macam tu kan? Kita try yang last one. Last one ni bagus juga ni. Tahan juga. Ni pening ni. Ni. Okay. Last ni. Piecewise juga. Not equal than 0. 0 x equals 0. Maknanya cover lah domain. Kalau domain ni is real numbers. Domain. Yang ini tak ambil kosong. Yang ini ambil kosong. Ni domain real numbers. Actually for piecewise normally domain real numbers. Okay. Problem now kita kena define benda ni. Ni. X positive x when x more or equal 0, negative x when x less than 0. Atau you can change to number line ni. Okay, yang ini positive x. To the left ni negative x. Okay, so sekarang benda ni kita kena define lain. Ni, kita kena define lain. Okay, jadi sekarang ini okay, yang fx ni, piecewise ni. Okay, yang ini kan x over ini. Lepas tu, oleh kerana saya nak define sebelah ni x more than 0. Okay. Yang ini sama dengan ni. So, saya kena ambil yang positif. Define x positif for x more or equal 0.
modulus x change to positive x for x more than equal 0. Okay, once again, x ni, yang modulus ni over x when x less than 0. Okay, so modulus x change to negative x when x less than 0. So ini jadi negative. Okay, atau ambil yang ni, negatif for less than 0. Jadi positif for ini more than 0. And 0 when x is equal to 0. Kacau lah. Okay, so from 2 ni you change to 3. Piecewise function. Okay, 3 functions. Jadi saya simplify x over x equals 1 for x more than 0. Negative x over x equals negative 1 for x less than 0 when x is equal to 0. You tahu this is domain. Okay, this is the graph. Jadi kalau transfer to number line, okay, 0. Okay, 0, 0. Ini koordinat. Koordinat. When x 0, y 0. X 0, y 0. This y kan? Okay, coordinate points. Just a point. Okay, so when x, kita ambil ni tak masuklah senang. Okay, because of that, dia bagi, ni, not included, right? So kita empty circle lah ni, empty. Ni empty. Okay, kita ambil ni empty sebab dia dah bagi empty. Ni empty. Tak masuk. Okay. So when more than 0, y ni 1. Okay. Less than 0, negative 1. So how to sketch the graph? Nak dia ni, graph. So sini you kena sketch graph y equals 1. Belah sini y equals negative 1. Okay, ni 0, 0. Okay, belah sini tak masuk, y equals 1. Sebelah sini y equals negative 1. Okay, ini y. This is the graph. So sekarang ni, cuba kita habiskan ni. Domain is real numbers. Siapa boleh sebut range? Range. Nah, cepat namanya range. Negative 1 to 1 Negative 1 to 1. to 1. Ni, macam ni. Yes. Salah. Cuba tengok apa range. Check. No graph, no graph. Graph. No graph, no graph. Ada. No graph, no graph. Ada. So, berapa range? Try lagi. Ada how many place dia touch y axis? Negative 1 to 0. Union 1 to 0. to 0. Macam nak buat ni? To 0. Ni 0 lagi. Union Union 0 to 1. to 1. Salah. Try lagi. Kalau let's say negative 1 to 0, the graph is actually the continuous. Ada graph. So between negative 1 to 0, no graph. Between 0 to 1 also no graph. Try lagi. Siapa try? The third time. Negative 1, 0, 1. Ada apa tak?
Ni apa ni? Ah. Koma ke apa? Bracket. Bracket. Hmm. Ada berapa jawapan? Saya ada 3 bracket kot. Ada 3 bracket macam ni. Lain-lain. Macam ni. Ha. Okay, buat macam cukup. Nanti 1, 0, 1. Macam ni. Cukup. 3 tempat je. Ini. Kalau let's say macam ni state the graph, dia akan macam gini, dia macam ada something graph kan. Barulah ada from negative 1, from 0 to 1 ke ada graph. And this is no graph. So tak boleh buat dah. Okay. Tu.